Canva.com. Alright, Canva.com ni membolehkan kita membuat pelbagai grafik design ataupun design grafik reka bentuk grafik yang 2D, still picture. So tekan sign up ataupun login. Nanti saya punya sebab saya dah sign up. Saya terus login menggunakan email ataupun boleh guna Gmail, login with Facebook, dan dia akan terpapar dekat sini lah. Alright, so there's a lot of presentations, flyers, cards, ada banyak template yang ada di sini. And untuk create a new design, tekan ataupun tab create a design di atas ni. Kita tekan even though kita nak buat infografik, tapi rasanya kita tekan poster sebab dimension dia lebih friendly, A4 right? So dekat sebelah kiri ni, kalau kita perasan ada beberapa menu. Di main menu dia ada template, photos. Kita tekan elemen. Elemen ni banyak elements yang bagus boleh digunakan di sini. Kalau you nak guna grids ni, boleh pecah-pecahkan. But I think untuk tujuan ni kita straight klik kepada gradients. And dekat gradients ni banyak features yang menarik ataupun design elemen yang menarik yang kita boleh gunakan untuk kita poster. Ada tab yang merah ni, dan kita boleh jadikan dia boleh alih-alih. And kalau perasan di kiri kanan ni, kita boleh besarkan and ubah size dia, dan kita boleh drag untuk ubah kedudukan. Dan jika kita nak letak satu teks, pergi di tepi ni dan tekan teks, kita boleh memilih daripada teks-teks di sini, ataupun kita ambil satu heading. Font kita boleh choose the font. Kita boleh ubah di sini. Saya sebenarnya suka font di sini So Lead Spartan okay, so maybe ni kita ubah balik kepada Reka Bentuk Grafik. And kalau perasan ada icon ataupun kita boleh ubah sidebar dia untuk membesarkan. And tulisan ni kita boleh delete jika kita tak nak. Boleh kecilkan dan letak di sini semula. And untuk memberikan dia graphic effect, kita tukarkan dia menjadi kontra. So nampak di situ Reka Bentuk Pengajaran. Dan jika kita pergi balik kepada elemen ni tadi, ada banyak elements yang lain kita cari yang sesuai, yang boleh kita matching dengan theme tu. Alright, Reka Bentuk Pengajaran. Kalau macam ni kita nak copy, dia berbeza sikit adalah kita tap kepada teks ni and tekan duplicate, dan kita boleh dapat dia punya teks semula. Mungkin kita nak buat Reka Bentuk Pengajaran dan talian. Yang pertama adalah pengajaran segerak. Okay. Dan jika kita mungkin nak letak ikon-ikon yang sesuai, maybe kita boleh letak ikon iPad ke. Dan kalau perasan kat sini ada 3 titik dan ada yang tanda ringgit ataupun dolar tu. Kalau dolar tu you kena bayar. Kalau kosong tu kita tekan yang cuma. And kita letak iPad, maybe kita boleh letak chatting, chat icon sekali lagi ambil yang cuma situ, yang kita boleh tambahkan situ. Cuma yang lain di sini supaya dia lebih ambil ni and duplicate teks ni. So pengajaran tidak segerak, dan hasil akhir poster adalah lebih kurang begini. Alright, okay. So boleh menggunakan Canva untuk menghasilkan reka bentuk grafik.